Okay, Assalamualaikum. Kami dari kumpulan 2. Ahli kami terdiri daripada saya, Andi Fadisli dan Iman dan juga Irfan. Okay, pada video kali ini kami nak bincangkan mengenai Boyle's Law, iaitu eksperimen ke-7 kami bagi semester 2 ini. So Boyle's Law ni Boyle's Law ada 4. Kita tahulah Boyle's Law ni ada 4 proses, iaitu adiabatic, isochoric, isothermal dan isobaric. Tapi dalam eksperimen ni kita akan study 2 proses je. Isochoric ni constant volume, dan isothermal constant temperature. So kat akhir eksperimen ni kita assume kita dapat buktikan lah mengenai formula apa yang Boyle's Law cakap ni. P1 over T equal to constant. Okay. So apparatus untuk kita menjalankan ujian lab ni, first kita ada pressure valve, lepas tu kita ada pressure sensor kat sini. Kita akan ada temperature reading, pressure reading, volume kita reading, compressor untuk mengawal tekanan, heater untuk kawal temperature. Ini temperature yang apa yang kita nak. Kemudian ada pressure bar. Sebenarnya reading ni yang kita akan dapat directly digital lah. Dan juga volume, dalam eksperimen demo video, volume kita akan dapat daripada digital juga. So kita akan masuk kepada prosedur ni. Dekat prosedur dia ada 4 eksperimen yang akan dibuat, iaitu isochoric heating, isochoric cooling, isothermic compression dan isothermic expansion. Antara isochoric heating dan isochoric cooling, dia constant volume. Jadi kami akan buat heating dan cooling. Dan prosedur untuk isochoric heating dan cooling adalah berlainan. Untuk isochoric heating, prosedur dia yang pertama adalah switch on unit at master switch, open the air distance valve on the lid of the heatable cylinder and set vessel to ambient pressure. Close the air discharge valve, set the required final temperature on the heating regulator using the arrow keys. Switch on the heater and operate as long as necessary until the final temperature is reached. Take the readings of the temperature and pressure at equal time intervals until the final temperature is reached. 5 to 7 readings is needed. And lastly, leave the cylinder unchanged and continue immediately with the cooling experiment. Okay, ini menunjukkan isochoric cooling ni adalah bersambungan antara isochoric heating. Dekat isochoric cooling, prosedur adalah switch off the heater, open the air discharge valve on the lid of the heatable cylinder and set the vessel to ambient pressure. Close the air discharge valve again, start taking the readings of the temperature and pressure at equal intervals while the vessel cools to ambient temperature. Open the air discharge valve on the lid of the cylinder and set the vessel to ambient pressure, and lastly switch off the unit at the master switch. Okay, untuk isothermic compression dan juga isothermic expansion, akan ada, first of all mesti kita akan switch on unit at the master switch. Selepas tu saya akan pergi ke point nombor 4 kerana point nombor 2, nombor 3 ni hanyalah prosedur je. Nombor 4 ni penting untuk kita tahu bila kita nak start stopwatch kita tu. Jadi bila switch on the compressor using switch until the liquid level has reached the lowest mark on the scale on the cylinder. Jadi lowest mark
dalam eksperimen ini yang dapat dilihat daripada demo video adalah pada 3 liter marks. Jadi stopwatch harus ditekan pada 3 liter marks. Lepas tu prosedur diteruskan dengan close the air discharge valve on the lid of the cylinder dan switch on the compressor semua. Sama juga macam isothermic expansion. Kita tak boleh melambat-lambat untuk buat isothermic expansion ni sebab proses ini berlaku secara bersambungan, continuity. Jadi open and close the air discharge valve and the three-way valve interchangeably until ambient pressure is reached in the cylinder. Jadi untuk nak samakan pressure dalam silinder dan juga di luar. Sebab itulah valve dibuka. Dan lain-lain diteruskan dan lain-lain prosedur diteruskan dan ambil juga reading dan dibiarkan sehingga tamat sama dia punya pressure luar dan dalam. Okay. So untuk data isochoric heating dan cooling kita buat dua lah untuk isochoric ni. Sebab kita buat heating dan cooling kan. So kita ada time, temperature dan pressure. Itu kita ada dia punya data sendiri. So untuk eksperimen ni kita nak cari dia punya P over T. So P over T nanti kita buat macam tu lah. Dia nak graf apa tadi? Ni graf P versus T. P over T so kita akan dapat macam ni lah. Kita punya line. So line tu P over T lah. Maksudnya macam tu. Ni dia punya slope. Di slope ni sama dengan P over T. So slope equal to P over T lah. P over T. Lepas tu P over T ni digunakan untuk cari konsistensi. Okay, jadi seorang tolong terangkan konsistensi antara saya melukis. Okay. Dia nak graf P over T, P per T over Versus time. versus time. So P over T ni kita ambil nilai daripada slope atau kat table tadi tu. So kalau kita plotkan nanti, kalau dia punya line ni dapat garis lurus dan titik-titik yang kena plot tu tak jauh lari dari dia punya line, means dia punya consistency tu dia konsisten lah maksudnya. Dia punya data tu kita dapat. Jadi kalau akhir daripada result tu kita akan dapat line yang macam ni, maksudnya apa yang diterangkan oleh Boyle's law itu betul lah tentang volume constant. Jika P dan T berubah. Jadi kita akan teruskan dengan isothermal punya proses. So isothermal ni pula dia constant temperature. So volume, pressure, temperature kita set sendiri. So nanti kita cari dia punya pressure versus pressure darab V tu. Kita dapat 10 meter. So dia nak plot graph of P versus V. So P kat axis Y, V untuk axis X. Saya rasa grafnya sama je macam tadi.
dia akan dapat yang hampir serupa. P axis Y. P. PV. Sebab apa yang kita nak cari ni sebenarnya sama je seperti yang atas ni. Kalau kita dapat konsisten dia sama untuk setiap minit kita catat ni, nombor 1, nombor 2, nombor 1, nombor 2, 3 ni sama temperature yang sama, maksudnya betul lah kata Boyle's law, kalau P over T ni constant, V adalah constant. Dan kalau PV ni constant, T ni constant. Jadi apa yang hipotesis kita boleh simpulkan hipotesis kita adalah Zikri. Wait. Untuk hipotesis. PT, P over T dan juga PV ni akhir eksperimen kita hipotesis kita adalah untuk mereka ni semua, data-data ni adalah konsisten daripada nombor 1 sehingga nombor 7 dan nombor 1 hingga nombor yang terakhir lah, untuk pastikan dia konsisten. Konsisten So, dekat data lah, sama semua. Okay. So untuk kita simpulkan pernyataan Boyle's law tu, dia mesti konsisten kan, dia punya data yang kita dapat tu. Okay. Saya rasa tu je perbincangan kita untuk petang ni. Jadi sekian. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.